بنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا دعانا وأعمالنا وحياتنا إنك أنت السميع Perfume baru. Okay, yang ni dia kata 4 notes of jasmine and mimosa embrace intoxicating emanations of ambery notes. Siapa dah bau ex Nilo yang kali ini? Mari kita buka, mari kita bau. Okay. Vesper Glitz ni bau dia sangat macam nak cakap? Sedap lah, betul-betul nak cakap. Hai. Tak kena cakap dia punya, ni bau dia wangi. Tapi nak describe tak reti. Saya utility nak describe bau dia ni. Okay. Okay. Sedap bau dia. Kuat sikit kan, tapi bagus. Ni kalau campur peluh dah sedap. Tapi cuba lah describe sikit. Dia bau powdery sikit. Okay. Sedap kan bau bunga-bunga. Lepas tu dia tajam sikit. Tapi bagus lah. Good for... Kalau yang mana suka flow narcotic, akan suka yang ni. Okay. Sebab dia tak ada bau macam woody smell tak. Casper. Okay, I'm sure ramai yang tahu tentang Genefic, but not Absolute Rose 80. Ni adalah satu jenis produk yang dipakai sebelum, after you cuci muka, sebelum you letak apa-apa. Ni sebagai toner atau lotion ni, you boleh pakai yang meledak kat muka je, okay? Hai! Absolute Rose 80, dia adalah lotion, the brightening and revitalizing toning lotion, sayang. Boleh pakai kapas ataupun pakai dab kat tangan, terus letak kat tangan, dab kat muka saja. So lepas cuci muka pakai ni dulu. Okay, memang boleh mengecilkan pori-pori, boleh mencerahkan kulit yang kusam, boleh apa tu, moisturize your skin as well. So dia punya texture pun sangat meletup. Nampak tak ada letak ni? Okay. So terus dab kat muka je. Bau pun bau rose. Sedap bau dia. Umi nak tunjuk sejadah Umi yang baru. Ni yang baru keluar. Ni colour yang Cik Suami pilih. Yang saya pilih tu colour turquoise. Nak?